Selamat pagi, Remy. Selamat pagi. So, apa agenda meeting pagi ni? Kita nak bincang tentang PI yang Remy upah baru-baru ini. Kenapa dengan PI itu? Adakah mana-mana syarikat atau orang yang kita nak siasat? No. Kalau tak ada apa, untuk apa kita upah dia? Kewangan syarikat tak terjejaskan bila saya upah dia. Tapi kita tak tahu latar belakang penyiasat itu. Dan bolehkah dia dipercayai? Saya tahu latar belakang dia dan saya percaya dia. Anything else? Financial report dah siap. Kita dah email pada Remy. Okey, nanti saya tengok. Terima kasih. Pak, makanlah. Makan. Sorry. Kakak terajak tidur tadi pagi. Zul ni pun kan nak kejut. Balik lambat sebab sambut hari jadi ke? Dah. Aku tak nak. Kau masak tak sedaplah, Zul. Abah, kalau Abah tak nak makan, tak apa. Tapi janganlah marah-marah. Kakak balik lambat ke hari ini? Zul dah beli bahan-bahan untuk dinner malam ni. Oh, taklah. Kakak balik sianglah. Zul masak apa malam ni? Mana boleh bilang. Surprise. Okey. Tapi janji jangan macam tahun lepas eh, masak mi segera aje. Zul masak mi segera pun istimewalah. Ada sayur, ada telur. Bukan macam kakak masak. Baik. Hai. Penat semacam je? Had a long night? Tak adalah. Ada sedikit semalam. Dia cuti ke kerja hari ini? Kerja? Zoom kakak pergi dulu. Cuma malam nanti. Yellow. Okey. Yellow, eh? Uno. Uno? My turn, right? Game! No! Marah? Okey. Let's go for one more round. Tak nak lah. Cik Yu je yang menang. Okey. Apa kata I turun bawah, I belikan you aiskrim. Aiskrim? Okey. I nak coklat chip mint. Coklat chip mint? Alah, buka I nak. Baby I nak. Please. Okeylah, baby punya pasal. I belikanlah. Tunggu, eh? Okey. Encik Burhan. Cik panggil saya. Cik ni siapa? Flavor apa tu? Dah. Chocolate chip mint. Interesting. Tak banyak orang suka chocolate chip mint. Ni orang rumah saya mengidam. Tahniah. Kirim salam Aisyah. Cik kenal Aisyah ke? Bukan Aisyah sahaja yang aku kenal. Aku juga kenal siapa Lim Ah Chu. Kau masih ingat siapa Lim Ah Chu? Kau rasa Aisyah masih ingat?
Kau nak apa? Aku nak kau main game. Main game dia mudah. Lamanya. Kau pergi buat aiskrim tadi. Sayang, kenapa ni? Sayang? Sorry. It's okay, kita baru nak start pun. Happy birthday. Thank you. Tapi macam mana awak tahu hari ini birthday saya? Kalau tak nak orang tahu, jangan letak kat social media. Kita boleh start tak? Sorry, sir. Mana? Baru-baru ini, K bertindak lagi. Kali ini dia hantar kad dengan link untuk download. It's an app. Jun? Dia ikut cerita The Kill List. Cerita pasal 8 orang yang kena blackmail untuk masuk satu permainan selama 48 jam. Berserta harus bunuh satu sama lain until the last man standing. Siapa 8 orang dalam buku itu? Dalam buku ada remaja perempuan, seorang bapa muda, pekerja buruh, suri rumah, accountant, peguam, pengawal keselamatan dan pentadbir. And how's the gameplay? Sebelum permainan bermula, peserta akan dapat jam, download link dan juga senjata. Bila peserta dibunuh, the watch will show their heart rate slowing down sampai hembus nafas terakhir. Lepas tu jam pun akan mati and the app yang mereka download akan dipadamkan. Macam mana diorang tahu siapa nak bunuh? App akan hantarkan gambar dan maklumat tentang orang yang mereka kena bunuh. App tu akan hantar maklumat serentak. So, diorang ada pilihan. Bunuh orang yang dia patut bunuh atau bunuh orang yang serang mereka. So, they are not each other's target? Apa akan jadi bila mereka bunuh siapa yang mereka patut bunuh? Mereka akan ke pusingan seterusnya. Sasaran seterusnya adalah siapa yang masih hidup dalam senarai. Dania, saya nak awak cari apa-apa je pasal app ni. Apa-apa je yang boleh awak cari. Okay, besar ke kecil ke, saya tak kisah. I want to know every single thing about the apps, kan? Berapa lama kita ada? Well, kalau ikut link yang saya hantar, 6 jam. Kita ada 6 jam sebelum game start. Jadi, ada orang yang dah dapat senjata or it is on the way to them. Mereka semua ada senjata yang sama? Kan buku ada. Okay, the first kill could be tonight. Saya harap awak tak ada plan-plan party untuk hari jadi awak. Lambat malam ni. Tak apa.
Bang, minta maaf, bang. Dr. Tri tu kat mana, bang? Dekat de sebelah. Kakak nak minta maaf pasal semalam. Kakak ada kes. Orang tahu. Tak apa. Kita makan sama-sama nak? Kakak boleh masakkan macam-macam. Tak payah. Zul ada hal dengan kawan-kawan malam ni. Kalau tak jadi, Zul message. Zul beli apa ni? Kak. Zul beli kasut. Semalam baru sampai. Belum buka lagi. Nanti kalau malam jadi, mesej ya? Okey. Adik. Kau pergi minta CCTV footage kat kapak ni. Lepas tu kau cek nombor plate motor yang keluar daripada kapak ni pukul 10 malam ke atas. Kenapa belum sampai lagi? Kejap lagi. Mesti dia sampai. Lambat. Eric dan Yaakob dah sampai dari tadi. Dia masih... Sabar boleh tak? Dah sampai pun. Lambat. Sabar boleh tak? Okey, jadi kenapa saya masih tak nampak apa-apa ni? Dania, ada nama? Abdul Rahman bin Sa'ad, 19 tahun. Jadi dia bapa muda. Dia patut bunuh pekerja buruh. Dan suri rumah? Yes, patut bunuh pekerja buruh dan suri rumah. Yes, we all know that. Dan salah seorang dia, pembunuh dia. Dania, kau dah periksa handphone ni kan? Ada apa-apa tak? Kasih saya tengok jam. Sabar boleh tak? Tengok. Aku rasa lebih baik kau jangan. This is the watch that was synced with the phone. Apa info yang Dania boleh dapat dari jam ni? Kau dapat apa-apa dari jam ni? Tak ada. Macam Remy cakap, bila mangsa mati, jam pun akan mati dan link akan dipadamkan. Handphone ni ada virus dan aku rasa virus ni yang hilangkan apps-apps semua tu. Sir, saya rasa kita patut pergi rumah Abdul. Kalau kita ke sana, kita akan dapat lebih bukti. Tak ada bukti dalam kotak ni, Nak. Kenapa pula?
Awak dah baca novel-novel saya ke belum? Kalau awak dah baca, mestilah awak tahu jalan cerita ni, kan? His secret died with him. Awak boleh berbual dengan ibunya, tapi saya rasa ibunya pun tak tahu rahsia si Abdul. Even if she did, it's of no use to us. Sir, update. Dah dapat dah. Guys, come together. Ada satu saja motosikal yang keluar daripada tempat ni. Pukul 11.17 malam. Motosikal itu milik Borhan bin Johar. Ada nampak muka dia kat CCTV? No, sir. No? Okey. Tanya, bawa balik stesen. Saya pergi jumpa Abdul, korang dua pergi jumpa Borhan. Jadi, kita jumpa kat stesen. Okey, move. Maaf, Puan. Suami Puan bekerja sebagai apa? Borhan. Dia forklift driver. Jadi dia berjaya mempertahankan diri dia. Ya. Maaf. Baru-baru ni dia ada jumpa sesiapa tak? Dalam 2-3 hari lepas? Malam semalam dia keluar pukul berapa? Saya tak ingat. Tak perasan. Saya bangun je dia tak ada. Mana satu puan? Tak ingat atau tak perasan? Excuse me. Puan, suami Puan mungkin dalam bahaya. Jadi kalau Puan ada sebarang maklumat, tolong kongsikan dengan saya. Kita hanya nak dia selamat. Saya betul tak tahu apa-apa. Mungkin betul dia tak tahu apa-apa. No. Maaf. Dia tahu sesuatu. Saya dapat rasakan dia sedang sembunyikan sesuatu. Hey, kita kena pergi sekarang. We found another victim. Rafi Bahani, peguam terkenal zaman 80-an. Kaki judi sampai lesennya kena gantung dan dia pun jatuh bankrupt. Kenapa Kay pilih dia? In fact, macam mana Kay pilih semua pemain ni? Okey, dalam novel ada dua sebab kenapa mereka main. Satu, diperas ugut. Dua, tawaran yang lumayan. The team jumpa jam tangan yang sama di tempat kejadian. Sama macam Abdul punya. Tak ada apa yang lain dalam jam tu. And the handphone is wiped out. Kenapalah awak tak tulis cerita kanak-kanak aja? Oh ya, saya patut tulis buku kanak-kanak. Baru awak boleh baca, kan? Ada 8 jam tangan. Kemungkinan semuanya dibeli pada masa yang sama. Kalau kita boleh dapatkan the serial numbers, kita boleh dapat tahu mana dia beli semua jam itu. Saya akan cuba dapatkan maklumat secepat mungkin. Dekat tempat ni tak ada CCTV? Ada? Boleh nampak seorang lelaki pakai black hoodie tinggalkan tempat tu. Tapi nampak belakang dia aja. Jadi senjata dia baseball bat. Bukan. Baseball bat senjata peguam. Betul kan, Remy? Siapa kata saya tak baca buku awak? Okey. Kalau betul baca, senaraikan semua senjata. Baseball bat. Pistol, X, claw, hammer, sledge, hammer, crowbar, pedang samurai, and pisau. Macam mana, Remy? Salah ke? Betul? Remy. Wah, pakcik. Makan apa tu? Macam sedap je. Untunglah pakcik, Jun belikan untuk pakcik seorang je tau. Kalau
I tahu you dah makan. I boleh bungkuskan untuk you sekali. Eh, tak adalah. I gurau je. You tak beli makan untuk diri you? I tak lapar. Lagipun I teringin nak cuba makan makanan Arab. I pernah makan makanan Arab dekat Arab Street. Sedap. Mungkin lain kali you boleh cuba makan kat sana. Mungkin. Mungkin lain kali you boleh bawa I ke sana. Mungkin. Tapi I sibuk sikit minggu ni. Abah, abah dah kenyang ke? Terus simpan ya. Okey, jom balik dulu. Nanti Jun datang lagi, okey? Jun! Ya? Yang you cakap tadi, pasal makan. Ya. Malam ni you free? Sorry, sekejap. Ya, sir? Kita dapat info pasal jam tangan tu. Semua dibeli dekat Sim Lim. Siapa yang beli? It's a hacker yang ada polis rekod. Cap jari dia sama dengan cap jari forensik yang kita jumpa kat rumah Burhan. So, apa rancangan kita? Eric ada alamat dia. Saya akan share location mana nak jumpa sebelum kita serbu. Baik, sir. Sorry. I can pergi. Call me for dinner tonight. Okey. Dia tak pakai jang yang sama. No, Eric. Dia bukan pemain dalam game ni. Dia cuma messenger je. Involvekan dalam permainan tu. Just tell me. No. Kesalahannya cuma satu saja. Dia pergi conteng dinding. And CCTV is his alibi. Dia tengah sibuk spare gravity bila hacker itu dibunuh. Takkan dia tak nampak apa-apa? No. Dia kata dia tak nampak apa-apa. Dia tak dengar apa-apa. Sir, boleh saya cakap dengan dia? Okey. Tapi jangan lama-lama sangatlah. We have a case to crack. Apa ni, Zul? Kakak tak bayar yuran Zul untuk Zul monteng kelas dan pergi buat graffiti kotor-kotor dekat tembok tu semua. It's art. It's vandalism! Pasal ni, Zul monteng kelas? Bukan ada kelas pun. Kalau tak ada kelas, kenapa tak boleh duduk rumah? Duduk rumah? Buat apa? Ha? Buat apa?
Tunggu kakak balik. Hah? Ada kelas ke? Tak ada kelas ke? Kakak mana tahu? Tanya pun tidak. Balik lambat. Orang tak kejut marah. Marah! Orang yang kesiankan dia balik lambat. Look, son. I'm sorry. Okay? I'm really sorry for that night. And all those other nights that I wasn't there. Dah terlambat. Bukan boleh buat apa-apa pun. Jun, the building owner is here. Dia nak jumpa. Saya kat stesen. Great. Saya nak awak check something untuk saya. Saya kena selesaikan something. Hal apa yang lagi penting dari kes kita? Hal adik saya. Okey, adik saya vandalize the wall. Sekarang the owner minta ganti rugi. Dia panggil saya 2 hari. 2 hari aja untuk selesaikan masalah ganti rugi tu. Kalau tak, dia nak press charges. So, pukul berapa awak boleh settle hal awak? Dalam setengah jam? Sejam? Baby, come on lah. Takkan awak tak faham? Saya kena selesaikan masalah. Yes! Hello? You kat mana? I kat luar. Ada hal yang nak settlekan. Apa yang nak kena settlekan? Nanti selepas saya settlekan benda ni, kita jumpa, okey? Please balik, sayang. Please. I seorang kat sini. I tak ada siapa. I tahu. I pun nak balik secepat mungkin. Okey. Sayang. Please. Please don't do anything stupid. Saya nak make sure rahsia kita tak terbuka. Itu aja. Baru saya boleh balik. Saya tak kisah pasal semua tu. Saya cuma nak awak balik aja. I love you. Dapat. Danya is sharing screen with you now. Nampak tak? Apa yang awak perlukan? Danya tengah decrypt the files. Kita kena tengok kalau ada apa-apa yang kena mengena dengan kes kita. Okey, saya boleh tolong. Tapi saya boleh tolong sampai pukul 7:30 aja. Hello. Hello. Remy. Awak dengar tak apa saya cakap? So, ada benda yang lebih penting dari kes kita sekarang ni. Yes. Now can we start? Oh, so your date is more important than other people's lives. Macam mana awak tahu saya ada date? Saya tak bilang sesiapa pun. Are you spying on me? Saya kena pastikan yang awak ni boleh dipercayai.
This is just a harmless little background check. Remy, awak tak ada hak untuk jaga tepi kain orang. Sorry, ya lambat. It's okay. Silakan duduk. Thank you. Thank you. Kenapa awak pandang saya macam tu? Macam apa? Macam saya ada buat salah. Dah berapa banyak mangsa dah. Dia masih pentingkan dek dia dari kes kita. Itu kan hal pribadi dia. Kita tak sepatutnya tahu pun. Saya hantar penyiasat perhatikan dia. Kita kena tahu kalau dia boleh dipercayai ke tidak. Cuma cara Remy itu melampau. Habis tu, apa yang saya kena buat sekarang? Minta maaf. Atau Remy boleh lakukan sesuatu sebagai tanda minta maaf. Kita pulang. Enjoy. So their secret remains hidden. You understand? We can't beat the system. Then I guess you left me no choice but to kill you. Yeah.
Terima kasih. Dah minta maaf? Nanti minta maaflah. Atau buat sesuatu sebagai tanda minta maaf. Tolong ambilkan buku The Killer List. Ada macam yang tak kena. Apa yang tak kena? Bonus skill. Bonus skill? Dalam buku, pemain-pemain akan dapat notification bonus skill dan notification tu boleh keluar bila-bila masa. Dalam buku, orang yang harus dibunuh ialah seorang anggota polis. Jadi, siapa anggota polis yang jadi mangsa? Yang paling muda. Jadi, siapa yang paling muda dalam pasukan Mr. Yaakob? Jun. Thank you. Hello? Yes, Encik Remy. Jun masih ke sana? Ada ni. Diorang baru habis makan. Diorang tengah keluar kafe. Okay, don't lose sight of her. Angin ya malam ni. Nice weather. Yes, definitely. Wow, ramai orang lagi. Hai. You habiskanlah. Betul. Betul. Okay, coklat pun kelemahan air. Okay, next time. I akan bawa you satu tempat. Situ you mesti try chocolate cheesecake dia. Fuh, the best. Hmm, jadi kita keluar lagi lah ni. Of course. Eh, angkatlah. Mungkin penting. Taklah. Tak penting pun. Sekali. Sorry. No, it's alright. Hello. Yes, Mr. Tan. Yes, regarding the compensation, you've received it already? Okay, thank you. Thank you for not pressing charges. I'll make sure my brother learns his lesson, okay? Thank you. Arif macam mana? Ambulans dah bawa dia pergi hospital. Sir, Arif tak terlibat dalam game tu kan? Dania yang managed to create all the files from the hacker. Dan dia jumpa lagi satu bonus skill file. And the bonus skill is me? Ya. Yeah. Awak. Nasib baik kau ada dengan Arif. Remy pun figure it out juga. Dia kata dia try to call awak. Tapi awak tak angkat telefon, kenapa? Saya tak nak cakap dengan dia. Saya tahu tak, dia upah penyiasat untuk ikut saya. Saya tak boleh... Jun! Awak dengan Remy sekarang patut ketepikan semua ini. Sekarang korang dua patut belajar macam mana nak kerjasama, faham? Kerjasama. Kalau tak pasal Arif tadi, saya tak tahu apa akan jadi pada awak. Awak tahu. So, kalau tak ada apa-apa, saya balik dulu. Oh, no, no. Jun, awak tak akan ke mana-mana. Nanti Eric akan hantar awak balik. Sekejap.
Bukan main lagi senyum. Apa perasaan Remy pertama kali tolong orang? Dari upah orang ikut dia, kan lebih baik pakai duit tu untuk tolong dia. Hello. Apa yang awak nampak tadi? Tak nampak apa sangat pun. Saya nampak lelaki dengan baju hitam serang Jun. Tapi boyfriend dia lawan lelaki itu sampai kena pedang samurai. Apa jadi dengan boyfriend dia? Dia tahan pedang tu dengan tangan dia. Lepas tu polis bawa dia pergi hospital. Okey, dengar sini. Besok awak boleh datang ambil bayaran awak yang terakhir. Awak tak perlu ikut dia lagi. Boleh saya bantu? Kerja admin. Tapi dalam bank duit berpuluh ribu. Tinggi betul gaji kau, eh? Ke kau baru dapat bonus 3 tahun? Staff yang lain semua tahu. Eh, kau siapa, ah? Aku tahu kau bukan dalang dalam semua ni. Tapi abang kau kan? Eh, apa kau nak ni, ha? Aku nak kau main game.